Sekarang part kita bersama dengan pengacara Tahfiz Muda 2. Ya. Imam Muda Ashraf dan juga Elfi Rahloy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam tak dengar lah. Selamat tahun baru. Happy New Year. Awal lagi kan? Baru minggu ke? Baru 2 minggu. Ke dah nak Chinese New Year dah? Nak masuk channel dulu ya dah. Tapi jangan bergaduh, sabar. Kita tenang-tenang kat sini. Ya? Tengok abang ni semangat, kau je merah ingatlah channel New Year dah tadi. Oh. Tahfiz, okay. Tahfiz Muda 2. Apa yang mereka dah tayangkan sebanyak 9 episod? Sekarang ni adalah minggu semi-final. Dah di penghujung dah. Okay, jadi setiap hari Khamis, 9 malam. Yes. Yeah. Itu adalah persada Tahfiz Muda. Macam saya adalah pengacara untuk rehal Tahfiz Muda. Di mana itu macam Dia macam diary. Menceritakan apa-apa student buat. Kita kenal budak-budak itu macam mana. Itulah. Jadi untuk penonton meletup, bolehlah tengok kejap lagi 9.5. 15 minit je, tinggalkan kejap je. Tak boleh. Jangan cuba-cuba ya. Walaupun saya pengganti, saya tak boleh biarkan benda sebelah. Oh, dah habis. Minta maaf. Tapi ini untuk manfaat bersama. Betul. Hari Khamis je ke? Rehal is Selasa dan Rabu. Oh, hari Selasa juga dia nak ambil. Okay. Jadi katanya... Mesti menarik kan mereka semua ni... mesti menarik kan budak-budak ni daripada 5 tahun hingga 9 tahun eh? 12 tahun. 12 tahun. Baru dapat tanya. Okay, apa dia program ni katanya dah mula bersiaran langsung bermula 14 Disember. Dah cakap tadi? Tak ada. You tak cakap tadi. Jadi kita nak tanya Ustaz. Ustaz Ashraf lah sebenarnya. Ustaz Ashraf merupakan pengacara untuk musim yang lalu. Okey. So untuk season 2 Ustaz dapat lagi pengacara. Adakah Ustaz jenis memang jaga job ataupun memang guna kabel ataupun memang ataupun Ustaz memang suka mengacara? Itu soalan. Elok sangatlah kalau Nova seorang cakap tadi. Ini dia berjadilah. Ya, betulnya. Nak jaga budak-budak bukan senang. Betul. Jadi kita nak mengacara ni, dia orang pilih tu sebab berdasarkan sebab kita boleh backup adik-adik di belakang. Kadang tak dia lupa hafazan. Saya tolong-tolong bantu. Dia orang tak ada semangat, kita tolong-tolong di belakang bagi semangat pada mak ayah. Sebab dia ada budak-budak kecil. Betul. Yeah. Kecil-kecil boleh hafal Quran. Saya pun terkejut, kagum. 5 tahun. Pasal dia orang baca, tak tengok Al-Quran pun. Diorang diri, lepas tu baca, siap faham the meaning itself. Memang beza banyak dengan fad. Sebab tu kadang-kadang macam... rasanya baru start kan? Jangan cetus sesuatu. Okey, kita juga nak tahu tentang lebih banyak lagi tentang pelajar-pelajar ni yang berasal daripada Indonesia dan juga Malaysia. Selain daripada memberi inspirasi kepada anak-anak kecil di rumah yang menonton untuk menghafaz Quran, apa lagi yang Muda dapat feedback daripada penonton yang selepas menonton Imam Muda, Tahfiz Muda? Saya ni jenis pergi masuk kampung-kampung, pergi ceramah kampung, jauh kecil-kecil kan? Betul, Ustaz. Jadi saya masuk pergi ceramah masjid-masjid, saya akan dengar feedback. Jadi orang sebut, Ustaz, kami seronok duduk dengan anak beranak, buka Quran ramai-ramai. Dan kami tengok budak-budak ni tak ada salah. Tapi bila komen, ada salah. Rupanya selama ni kami duduk baca pun tak betul. Belajar sekali. Dalam program tu. Sebab tu kita nak ajak orang kat luar sana. Mai pakat-pakat tengok, buka Quran ramai-ramai dengan anak beranak duduk sekali. Macam aktiviti mingguan. Betul. Ya. Kemudian kita tengok, kita ingat kita betul. Rupanya ada banyak benda yang ditegur. Sampai juri pun tak tahu nak cari salah sebenarnya. Sebab budak-budak ni hebat-hebat. Betul. Sampai orang marah juri. Pasal apalah soal apa? Salah sikit pun nak tegur. Tapi nak buat macam mana? Dah hebat yang tu, saya komen tak boleh komen apa-apa. Orang cakap macam makan gaji buta. Betul yelah. Takkan Ustaz nak diam je tengok je tu. Saya tanya lagi. Okey, silakan. Okey, macam daripada Fira sendiri, ada tak mereka yang menonton ni menyentuh jiwa-jiwa ibu bapa, parents mereka untuk menghantar anak-anak ke apa ni untuk belajar hafaz?
Walaupun saya tak pergi tempat-tempat kecil bagi dia besar-besar. Tapi ada juga yang tanya saya sendiri, ada tak jumpa parents ya tahfiz muda ni sendiri, tanya macam mana didik, dan rata-rata sebenarnya bukan daripada sekolah tahfiz, tetapi cara ibu bapa mendidik mereka adalah lepas subuh memang terus baca dengan anak-anak and also after maghrib. Tak payah pergi jauh-jauh, saya sendiri lepas saya mengendalikan program Rehal Tahfiz Muda, saya sendiri macam nak tahu the meaning ayat-ayat tu sendiri. Sebab saya pelik macam mana diorang baca tapi tiba-tiba muka berubah-ubah. Apa masalah? Nervous ke apa? Rupanya diorang faham sepatah-sepatah-sepatah. Ada yang menangis sebab takut dengan ayat tu sendiri mengatakan ada api neraka and everything. Dari situ saya sendiri macam tersentuh macam okey nak belajar juz amma macam mereka sebab diorang pun boleh hafal, takkan saya dah tua ni tak hafal lah. Betul. Soalan daripada pasal. Okey, kita nak bagi tahu, kita nak tanya juga. Kalau tengokkan okey, kita tengok kalau tengok peserta paling muda iaitu adik Fatimah daripada Jakarta, merupakan peserta paling muda daripada Indonesia. Dan boleh menghafal dan membaca Al-Quran dengan cukup baik di usia semuda itu. Apa komen Ustaz dan apa komen? Skema yang ni lah. Nampak. Saya akan takut dia tak betul. Itu belum tengok lagi tapi muda. Lepas tengok insaf tu. Betul je lah. Jadi nak cerita sikit. Saya pernah tengok lah Ustaz. Oh, pernah tengok. Ada satu yang dia duduk atas wheelchair kan, seorang kanak-kanak tu. Yang baca ayat tu, saya pernah tengok dan saya menitis ke air mata. Itulah season kot kan. Tu nampak tak? Ini bukan kelakar. Nampak tak? Betul. Bukan takat saya yang jadi host ni, saya kena kontrol. Saya tak suka jenis, saya ni jenis style tak suka menangis dalam TV ni. Kalau berlakon memang tak boleh. Betul. Tapi kadang-kadang benda tu, Quran ni dia mengetuk jiwa sebab budak-budak. Kalau orang tua-tua baca tu cerita lain. Betul. Tapi budak-budak yang budak umur 5 tahun tadi tu, dia boleh baca, dia boleh hafal, lancar. Boleh faham makna, kalau surah-surah yang pendek dia boleh faham makna, boleh explain pula. Cakap dengan orang, orang tanya 10 patah, jawab setengah patah. Tapi Quran, tanya aja, jawab. Very cheeky. Nak kena tengok balik semua episod tadi. Memang kena tengok cerita tapi dia. Tapi belum tengok tak. Okey. You ada soalan lagi? Silakan. Okey, mungkin tentang tadi, gosip nombor satu tadi. Imam Muda Ashraf boleh beri sedikit nasihatlah kepada rakyat Malaysia ni yang cepat sangat, nak hukum cepat sangat, nak sibuk pasal orang lah, nak tulai itu dan ini. Betul. Silakan Ustaz. Takut aku. dia sebenarnya benda ni benda simple ya. Dalam kaedah kita, dia ada satu benda yang melambangkan kealiman, keimanan, kecerdikan dan boleh mengangkat darjat seseorang, iaitu amalan diam diri. Ini kata Ibn Abbas. Apabila jadi satu isu, sahabat bila bergaduh, semua sahabat keluar daripada Madinah. Betul. Sebab tak nak keluar bagi komen. Sagi kalau aku ada sekali aku komen sagi tak betul. Aku pun tak tahu siapa betul. Akhirnya dia berdiam diri. Sebab itu kita ni kadang-kadang hari ni semua orang pakai nak cakap dia. Nak tulis statement, nak cakap macam ni. Padahal kadang-kadang benda tu tak dapat maklumat dengan jelas. Betul. Jadi kita ada satu benda iaitu tolong diam pun cukup bagus. Itu pun satu amalan lah. Satu amalan. Tak tahu jangan bercakap. Nasihat yang bagus daripada Imam Muda Ashraf kepada kita semua yang sibuk sangat pasal orang lain. Kenapa kita semua? Kita tak? Jorang. Jorang yang kata. Kita tidak. Nasihat untuk diri sendiri juga. Yelah. Okey. Kita nak bagi ruang kepada Ustaz dan juga Al untuk memberikan kata-kata untuk mereka-mereka lah untuk menyaksikan Tahfiz Muda. Yes. Al boleh. Macam kita pula sikit. Final Tahfiz Muda. Macam kita mengajak orang untuk menonton semifinal juga nanti. Tidak rugi untuk menyaksikan Rehal Tahfiz Muda dan juga Persada Tahfiz Muda. Masih lagi channel ada berapa, pukul berapa, hari apa? Yang hari Sabtu yang cakap Okey. Hari Sabtu kita yang promote. Persada Tahfiz Muda pada Khamis 9 malam. 9 malam. Rehal Tahfiz Muda hari ini excuse. Esok jangan lupa saksikan. Esok jangan lupa saksikan hari Rabu 9 malam. Sampai 9.30 sampai 9.45. 15 minit je. Selasa pula. Selasa kan. Selasa dengan Rabu. Tinggal semifinal dengan final je. Jadi Ustaz, silakan Ustaz. Jadi saya rasa ini rancangan yang mana anak saya dulu, dia tak pernah nak sebut nak hafal Quran. Tapi terlepas lagi dia tengok, dia kata, Abah nak jadi tahfiz muda. Alhamdulillah. Bukan senang nak ajak anak kita hafal Quran. Bukan senang. Susah. Betul. Tapi dengan sebab anak-anak di depan tu yang bagi semangat, bukan setakat budak-budak. Bapak budak pun rasa macam aku nak hafal balik. Alhamdulillah. Kan? Betul. Kata kalau bapak budak tu boleh insaf lah. Betul tak, Fad? Betul. Kena balik. Pertama kali saya kena dengan Ustaz. InsyaAllah. Okey, sama-sama menjadi inilah apa tu program ataupun boleh menjadi tauladan untuk kita kan, untuk anak-anak kita juga. Terima kasih Imam Muda Ashraf.